Hai semua, hari ini kita akan sambung belajar tentang fenomena gerhana bulan dan gerhana matahari. Tapi dalam unit ini, kita akan fokus lebih dalam gerhana matahari. Apakah yang dimaksudkan dengan gerhana matahari? Gerhana matahari berlaku apabila bulan berada di antara bumi dan matahari. Yang penting sekali, gerhana matahari akan berlaku apabila ketiga-tiga ini berada dalam satu garisan lurus. Ini adalah contoh rajahnya. Apabila bulan berada di antara matahari dan bumi, bulan akan menghalang cahaya matahari daripada sampai ke bumi. Oleh itu, satu bayang-bayang akan terbentuk di angkasa. Bayang-bayang tersebut akan berbentuk bulan ataupun dalam kelihatan seperti satu bulatan. Sekiranya bumi bergerak ke dalam bayang-bayang bulan, gerhana matahari akan berlaku. Maksudnya apabila bumi bergerak betul-betul sebaris dengan bulan dan matahari, maka kawasan setempat itu akan dapat melihat bayang-bayang bulan yang menutupi matahari, yang dipanggil gerhana matahari. Gerhana matahari ini hanya boleh berlaku ketika bulan berada pada fasa anak bulan dan juga apabila bulan bergerak di antara bumi dan matahari, iaitu apabila bulan mula berlalu daripada sini lalu berada di tengah-tengah antara bumi dan matahari dan kemudian akan berlalu pergi. Fenomena gerhana matahari ini berlaku sekurang-kurangnya 2 kali dalam setahun. Oleh itu, sebahagian daripada bayang-bayang bulan yang kelihatan pada permukaan bumi dan gerhana matahari boleh dilihat dari kawasan tersebut. Sekarang mari kita lihat apa yang berlaku sewaktu fenomena gerhana matahari bermula. Apakah fasa-fasanya dan apakah kawasan-kawasan yang perlu kita tahu sewaktu gerhana matahari. Okay. Mula sekali, gambar rajah ni mungkin nampak rumit. Tapi biar saya terangkan satu persatu. Kalau kita lihat, ini adalah gambar rajah yang sama macam tadi, iaitu bulan berada di antara bumi dan juga matahari. Apabila cahaya matahari menghala ke bumi, ia telah dihalang oleh bulan. Ya, ingat lagi tak? Kan kita belajar cahaya bergerak lurus. Jadi, cahaya ini telah dihalang oleh bulan. Apabila ia dihalang oleh bulan, ia akan menghasilkan satu kawasan gelap penuh. Ataupun dalam bahasa Inggeris, ia dipanggil kawasan umbra. Kawasan umbra ini adalah satu kawasan bayang-bayang yang gelap sepenuhnya. Di mana bulan menghalang sepenuhnya cahaya matahari daripada sampai ke bumi. Manakala, di kawasan tepi ini, ataupun kelabu cahaya ini adalah kawasan penumbra ataupun kawasan gelap separa. Kawasan penumbra ini adalah satu kawasan bayang-bayang yang gelap separa di mana bulan menghalang sebahagian daripada cahaya matahari daripada sampai ke bumi. Ha, kalau kita tengok dekat sini kan ditunjuk night time dekat belah kian kanan ni. Ini maksud kawasan ini berada pada waktu malam. Ha. Daripada sini kita tahu dah, gerhana matahari hanya berlaku pada waktu siang ataupun pada waktu matahari ada. Matahari memancarkan cahayanya dan bukan berlaku pada waktu malam. Sekarang mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan gerhana matahari separa dan juga gerhana matahari penuh. Apabila bulan melalui orbitnya ataupun jalannya untuk mengelilingi bumi, bulan akan berlalu daripada sini ke sini. Ia mewujudkan fasa-fasa yang berlaku pada gerhana matahari tersebut. Apabila bulan itu baru menjejaki kawasan ini, iaitu kawasan antara penumbra dan umbra, berlakulah gerhana separa. Gerhana separa berlaku apabila bayang-bayang bulan yang gelap separa terjatuh pada kawasan permukaan bumi. Lihat,
Kita bayangkan ini adalah cahaya matahari yang bulat dan bulan mula melalui ataupun menutupi cahaya matahari tersebut. Dia akan bergerak sedikit, sedikit dan sedikit. Kerana separa bermaksud dia hanya menutupi sebahagian daripada cahaya matahari. Sebabkan itu, ini adalah gerhana separa. Pada waktu gerhana separa ini, bulan telah menghalang cahaya matahari daripada sampai ke sesetengah kawasan bumi. Disebabkan itu, bayang-bayang bulan hanya boleh dilihat di kawasan tersebut. Apabila bulan sudah mula menutupi cahaya matahari, ia akan pada satu masa, apabila melalui orbitnya, bulan akan berada di kawasan umbra. Apabila bulan berada di kawasan umbra ini, keseluruhan cahaya matahari akan ditutupi oleh bulan. Ia menyebabkan bayang-bayang bulan yang gelap sepenuhnya terjatuh pada permukaan bumi. Lalu, gerhana matahari penuh akan berlaku. Sewaktu gerhana matahari penuh ni, matahari kelihatan seperti bulatan hitam yang dikelilingi oleh satu lingkaran cahaya yang disebut sebagai korona. Ini adalah bahagian matahari yang tidak ditutupi oleh bulan. Sebabnya macam yang kita tahu, cahaya matahari adalah sangat besar. Jadi, bulan pula adalah kecil. Jadi, semestinya terdapat beberapa bahagian matahari yang tidak mampu ditutupi oleh bulan. Pada waktu gerhana penuh ini, langit akan menjadi semakin gelap sehingga menjadi benar-benar gelap untuk beberapa minit semasa kejadian gerhana matahari. Selalunya, hanya satu gerhana matahari penuh berlaku setiap satu atau dua tahun. Gerhana matahari penuh berlaku lebih daripada 7 minit semasa waktu siang ketika anak bulan muncul. Selepas itu, bulan akan mula beransur beredar daripada melindungi cahaya matahari, lalu ia akan menghasilkan gerhana separa semula. Lalu, ia akan keluar daripada kawasan umbra dan penumbra untuk mengelilingi bumi. Pada waktu ini, kita akan mula melihat gerhana separa sekali lagi. Buat pengetahuan semua, melihat gerhana matahari separa secara terus adalah sangat berbahaya kerana mata kita boleh menjadi rosak seumur hidup disebabkan oleh sinaran matahari yang terang. Ini sebabnya kita melihat matahari secara terus ataupun secara direct. Cahaya matahari adalah sangat berbahaya kepada mata kita. Oleh itu, untuk melihat gerhana separa, kita hendaklah menggunakan penuras khas untuk melihat gerhana matahari separa dengan selamat. Penuras khas ataupun filter, ataupun cermin mata gelap dan sebagainya, pelbagai cara kita boleh guna untuk melihat gerhana separa. Namun begitu, sebaik sahaja gerhana penuh berlaku, di mana permukaan yang terang telah dilindungi daripada penglihatan, ketika ini adalah selamat untuk kita melihatnya tanpa sebarang penuras ataupun filter. Daripada sini kita dah belajar tentang gerhana matahari dan betapa uniknya fenomena yang berlaku dalam kehidupan seharian kita.